tulong Akiel. Diyan tulong Akiel. Chulit ko. Ito siya nila ano. Banyak. Sasaran kami khaskan untuk siapa saja daripada kanak-kanak berumur 6 tahun sehingga ke dewasa. Karena aktiviti-aktiviti kita kategorikan seperti kanak-kanak kami adakan sekadar melukis setiap minggu dan aktiviti-aktiviti lain. Dan kalau dewasa kami mengadakan aktiviti-aktiviti seperti kuis dan general bukan itu saja, kami juga ada hadiah untuk diberikan kepada pemenang-pemenang yang bertuah lah, seperti kuis dan melukis kepada orang ramai yang dapat menjawab ataupun yang menang.